ini ke atas rakyat belum layak dan wajar dikenakan kepada rakyat. Kenapa tuan-tuan? Karena rakyat di Malaysia ini daripada 28 juta penduduk, 12 juta di pasaran kerja, work labor force. Tuan-tuan tahu, hanya 1,5 juta saja yang bayar cukai pendapatan peribadi. Dengan kata lain, negara ini sudah terperangkap dalam rejim pendapatan yang rendah untuk 30 dekad yang lalu. Bank Dunia mengatakan sedemikian, dan kita hari ini pun telah mengakui perkara itu, termasuklah Menteri Keuangan itu. Tetapi kami sudah menyebutkan perkara ini sudah sekian lamanya, termasuklah yang berhormat mulia Tengku Razali Hamzah, mengingatkan mengapa kita terperangkap dalam gaji atau bayaran emolumen pendapatan yang dikatakan rendah, sederhana. Track in the middle income track. Untuk contohnya, di antara 10 tahun yang lalu, kenaikan gaji kita hanyalah merupakan 2,6% saja. 2,6%. Ini kalau saya pergi jauh-jauh, tuan-tuan masih tenggelam, tak nampak saya tak payah pergi jauh. Itu saya katakan the real wage ataupun kenaikan gaji sebenar. Maksud kenaikan gaji sebenar ini, tuan-tuan, begini dulu. Kalau tuan-tuan gaji tuan-tuan 2,000, naik tahun depan 2,500 ataupun dengan gaji 2,200, katalah naik 10% lah kata. Jangan-jangan dapat naik 10%. Kalau inflasinya 10%, berapa kenaikan gaji tuan-tuan sebenarnya? Kosong, tak naik apa. Tuan-tuan tengok graduan kita yang keluar daripada dengan ijazah pertama. 20 tahun dahulu saya keluar daripada 80 tahun 80-an lah kata saya balik 80-an. Ya, 80 saya balik. 30 tahun yang lalu. First degree tuan-tuan, pemegang ijazah pertama gajinya 1,200, 1,400. Mungkin lebih sikit pada itu. Saya nak tanya tuan-tuan, berapa gaji anak-anak tuan-tuan yang baru keluar daripada universiti? Tempatan maupun luar negara? Tak, 800 tu mungkin special sikit lah. Masih di tahap 1,500, 2,000 paling banyak. Tuan-tuan keluar daripada tambak jauh. Tambak Johor ni tuan-tuan. Tengok gaji mereka. Bukan itu saja. Setiap atas kepala anak-anak graduan kita ini, atas kepala mereka itu paling tidaknya 40,000 atau 60,000 tergantung apa kursus mereka. Hutang mereka. Dengan istilah ajaib sekali lagi PTPTN. Itu kalau tidak membeli kereta, main di atau kancil, tambah lagi 30,000. Atas kepala setiap graduan 100,000. Kompor. Itu budaya hutang yang mereka sudah berbudaya, menjadikan kita semua berbudaya dengan hutang. Hutang setiap kepala kita ni tuan-tuan 25 juta ni, paling tidaknya pada perhitungan saya, setiap bayi yang lahir, setiap kepala yang ada di bumi Malaysia ni 20,000 ringgit. Dengan hutang kerajaan pusat saja, tak termasuk hutang CRC, tambahan 160 bilion lagi. Bilion-bilion yang kita malam ni tuan-tuan. Tak ada juta-juta. Tuan-tuan, justru kerana itu, mereka sudah tidak boleh lagi mendapat apa jua pendapatan kecuali memaksakan rakyat dengan GST. Baik. Saya ingin tanya kepada kerajaan, apa yang disebutkan oleh Tan Sri Amrin Buang, Ketua Audit Negara? Apa yang dia kata? Muka depan satu ketika dahulu. 28 bilion diri setiap tahun. Dengan apa jua amalan rasuah dengan kuasa dan segala. Harga laptop 4,000 dijual 48,000. Jika tak jika itulah dia. Itu sudah cukup. Contoh. Kita kata AP yang mereka berikan kepada kroni-kroni mereka itu sebanyak 60,000 setahun. Kita cadangkan, jadikan dia
satu yang merupakan sumber pendapatan kerajaan. Kita congak-congak, kita boleh dapat 1,8 bilion. Dia tidak tahu dalam suasana rakyat ditekan dan dihimpit dengan pendapatan yang sekecil ini, serendah ini, yang ada 1.500 pun ada. Mereka dulunya tidak tahu bayaran tentang cukai. Hari ini kalau dalam GST tuan, semua kita kenal. Sebab cukai, GST itu maksudnya cukai perbelanjaan. Apa yang kita belanja ini? Kita mengatakan bahawa jangan kenakan lagi GST. Izinkan, seperti mana yang disebut oleh mereka sendiri. Izinkan rakyat ditingkatkan sedikit pendapatan mereka. Macam mana nak tingkat pendapatan tuan-tuan? Terkekang dengan apa? Terkekang dengan 4 juta pekerja-pekerja asing. Yang mereka ini antara lainnya yang memerangkap industri-industri pembinaan, perladangan dan seumpamanya, karena mereka bersedia untuk dibayar murah. Jangan duk cakap 3 tunggak yang paling penting dalam model ekonomi baru. Pertama, meningkatkan pendapatan rakyat. 40% daripada pasaran kerja hanya mendapat pendapatan 1.500 saja, tuan-tuan. 80% daripada itu hanya ada SPM sebagai qualification mereka. Jangan duk terlalu omong-omongan ngaji, tuan-tuan. Sebab itu saya banyak menulis juga dalam hal ini. Sebab hari ini kalau kita lihat model ekonomi baru kan, ataupun apa jua yang mereka sebutkan itu, sebenarnya apapun kesalahan mereka itu sudah mereka akui. Tuan-tuan, kami sebut dalam parlimen baru ini, bila kami baca, tuan-tuan, model ekonomi baru itu persis. Itu mengambil istilah Abang Desman kita, mengambil istilah orang-orang seniman dan sastrawan. Persis. Macam sama. Ayat sama. Analisis sama. Faktor-faktor yang kita katakan pun sama. Mereka ciplak, tuan-tuan, kita mahalah dia cakap. Mereka ciplak kita. The new economic model for Malaysia yang kita tentangkan sedikit waktu dahulu. Bercakap tentang analisisnya sama. Pendapatan terperangkap, apanya tidak ada keterangkuman, tidak inklusif, terlalu eksklusif. Nanti baru-baru ini mengatakan sudah berakhirlah era di mana diberikan kepada kroni. Semua dah sebut. Kejirisan, kebergantungan kepada pendapatan minyak dan gas Petronas, semua disebut.